Okay, so sekarang ni kita on the way isi minyak, isi angin. Lama dah kami tak buat video ride eh. Aduh, lama lah. Ya Allah, tak tahu ni bawa pelan-pelan ke macam mana. Tapi sebab kita nak kejar masa, 8:30 masuk kerja. Harap nampak lah video kami semua, suara dengar. Bismillahirrahmanirrahim. So kita pergi isi minyak, isi angin dulu. Kalau kami sembah ketuk tu, minta maaf lah. Sejuk bhai. Sejuk tu. Dengan attire kami, pakaian kami ni memang tak sesuai lah. Kami memang biasa pakai macam ni pun. Kalau ride biasa-biasa, slipper, sarung tangan pun tak ada. Tapi sarung tangan kami ada lah, standby. Takut sejuk kan. Ni share tak tahu buka ke tak. Minyak ada 3 bar. Yang penting sekarang ni isi angin lah. Sebab start daripada datang sini, kami tak tahu kami dah isi angin belum. Rasa macam dah lama tak isi angin. So kita isi angin dulu. Minyak macam tak tahu dah buka ke belum. Kita check pam angin dulu. So nanti kami update lain lah. Okay guys, so hai, salah ke? Pala. Ya Allah, rosak pula. Yang ni minta maaf, rosak. Kena cari pam angin lain lah ni. Tak baik, minyak pun 3 bar. Kita carilah dekat highway ke apa. So sekarang ni kita pakai sarung tangan lah. Orang kata sejuk. Pakai sarung tangan ni pun dah lama beli, tak pakai-pakai. So nanti kami update lain. Okay guys, so kita bergerak lah dulu orang kata. So kami cerita sikit. Sepanjang duduk Selangor ni, bawa motor Selangor ni, memang kami tak banyak keluar lah bawa motor ni. Quick shifter pun banyak tak pakai. Kami banyak tarik kelas lah. Sebab RPM tak tinggi. Nak pakai RPM tinggi dah kereta depan jam semua. So memang tarik kelas lah. Quick shifter memang tak pakai sangat lah. Sarung tangan ni pun tahu lah. Kami lagi selesa tak pakai apa lah. Tak pakai sarung tangan. Ni rasa macam nak pukul. Tak syok. Yang bawa 100 pun tak selesa nak pulas. Lama tak bawa motor laju. Dah rasa gear 4 lah. Duduk bandar. Gear 5 tak sempat naik. Sejuknya. Ya Allah. Ya Allah. Allah. Terlepas. Ayah. Terlepas lorong motor. Tak apalah, kasar. Bukannya tak pernah buat, selalu buat. Ya Allah, sejuknya. Bismillahirrahmanirrahim. Jaket tak pakai. Kami rasa kami update sikit-sikit je kot. Masuklah kereta.
gelap cong. Yeah.
yang sebelah Tanjung Malim ada Shell, so kita isi minyak dulu. Tak syok lah sawah tangan ni. Aduh, tak tahulah. Tapi kalau tak pakai sejuk. So kita buka helmet sat lah, sakit kepala. Sat lagi kami update lain. Okay guys, so kita dah isi minyak, isi angin semua. So kita slow-slow gerak lah. Oh, memang tak boleh lah pakai sawah tangan. Kami tak selesa lah. Buka sawah tangan baru sedap bawa. So let's go. Bismillahirrahmanirrahim. Minyak full bar, angin dah isi, sarung tangan dah buka, sejuk pun sejuk lah. Kita berhenti tapah dulu.
ada juga rasa ni. 1 kilo lagi. Lewat dah ni. Lewat dah. Tadi bawa slow. Pasal rehat tak apa, 500 meter. Ah, ya Allah. So kita berhenti semayang, tukar bateri, buang apa yang patut. Allah Akbar. Sejuk eh. So nanti kami ambil lain lah. Eh kejap, ada geng lah guys. CBR. Ada geng. Duh, Kelantan. So kita berhenti di sini dulu lah.